ramai mengeluh. Umpamanya kumpulan M48, dia akan dapat RM270 tambahan. Pencen akan bertambah. Kalau dia meninggal, isteri akan dapat pencen tambahan. Ini semua terlepas kerana apa? Kerana langkah populis memansuhkan GST. Inilah dasar barisan nasional. Boleh bagi penjelasan? Boleh minta laluan. Rakyat susah dan miskin sebab Yang Berhormat simpan duit di rumah, Yang Berhormat. Boleh minta laluan? Rakyat susah dan miskin sebab Yang Berhormat ambil 2.6 bilion. Kenapa? YouTube 2.6. Adakah Yang Berhormat pekan membeli laluan? Ah, tuan dia betul. Saya nak beritahu. Tak diberi laluan. Sila duduk. Inilah kita. Kita ikut peraturan mesyuarat. Duduk. Tuan dia betul. Ikut timur. Peraturan tujuh, 771. Saya ada satu minit je lagi, tuan dia betul. Ya, teruskan. Dia ganggu. Saya kena minta extra time.